Sesi sekolah 2024-2025 bakal bermula tidak lama lagi. Ibu bapa dan anak-anak pastinya berasa teruja dan tidak sabar untuk kembali ke sekolah. Pihak KPM telah menggariskan beberapa panduan untuk pembukaan sekolah pada kali ini. Ketetapan mengenai pakaian seragam sekolah. KPM telah menetapkan bagi tahap 2, 2 hari berpakaian uniform lengkap sekolah, 2 hari berpakaian sukan dan 1 hari berpakaian kokurikulum. Manakala bagi tahap 1, 3 hari berpakaian lengkap sekolah dan 2 hari berpakaian sukan. Pihak KPM juga komited dalam menangani isu beg sekolah berat. Antara solusi yang telah dilaksanakan dan dicadangkan adalah pertama, penggunaan buku teks digital. Buku teks digital ini boleh diakses melalui pelantar terlima. Hal ini dapat menggalakkan penggunaan digital dalam PDP seharian di sekolah. Seterusnya, penyediaan loker bagi murid tahun 1 dan tahun 2 bagi sekolah yang mempunyai 2 sesi. Perkara ini telah dilaksanakan semenjak tahun 2022. Buku latihan. Maksimum 2 buah buku latihan bagi setiap mata pelajaran dan tidak melebihi 80 muka surat. Buku aktiviti dan buku kerja. Murid hanya dibenarkan menggunakan buku aktiviti yang disediakan oleh KPM bagi mengurangkan bebanan beg berat. Penyusunan semula jadual waktu. KPM telah menetapkan hanya 3 sehingga 4 mata pelajaran bagi tahap 1, manakala 5 sehingga 6 mata pelajaran sahaja bagi tahap 2 setiap hari. Dan yang terakhir, kerjasama dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Pihak JAKIM telah bersetuju untuk memberi kelonggaran kepada murid memakai pakaian uniform sekolah pagi semasa mengikuti kelas kafah. Itulah sebahagian daripada panduan pembukaan sekolah sesi 2024-2025.